Besi kan mata. Tak nampak sebab mata dia tak ni kot. Memang besi kan mata. Here. Wah. Here. Oh, look at Aikla. Come on, give it back. Help me, look at me. Can you focus, Aikla? Yeah, outdoors. Oh, okay, yeah. JJ. Ni fat boy sini. JJ. Cik. Tengok kamera. Muka dia ni nampak pandai lah. Sini ni. Betul lah mata. Kenapa? JJ, makanan tak ada. Sama ni dia give food. Dah habis. Dah. Tengok baju ni. Yang bagi yang selam. Wire. Oh, mati terus tu kena elektrik. Oh, dah stop. Ya, wire. Sebab tajam juga tau, tajam dia punya itu.